Assalamualaikum dan salam kesatuan agentship tanah air. Sekarang kita akan bersama-sama belajar beberapa perkara penting berhubung urus tadbir ejen dan stokis syarikat anda. Saya minta anda semua untuk kekal fokus dan lihatlah penjelasan ini menggunakan mata hati dan perasaan anda. Tajuk yang akan dibentangkan adalah kepentingan dalam membuat penetapan undang-undang berhubung terma dan syarat bertingkah laku bisnes oleh ejen dan stokis. Penentuan terma dan syarat terhadap stokis dan ejen mestilah berpihak kepada syarikat dan segala tindak tanduk dan amalan berbisnes stokis dan ejen perlu disusunkan dalam satu garis panduan yang jelas dari syarikat. Secara umum, saya boleh letakkan pada turutan di bawah, namun pembinaan terma dan syarat syarikat anda perlulah disokong oleh saranan pakar undang-undang, peguam komersial. Pembinaan terma dan syarat perlu memerihalkan perkara berhubung latar belakang syarikat anda dan urus tadbir umum dan khusus. Bahagian kesahan bahawa stokis dan ejen perlu membaca, memahami dan sedia menuruti segala perkara yang terkandung di dalam terma dan syarat. Ketiga, persetujuan untuk stokis dan ejen sedia memberikan maklumat peribadi mereka untuk dimasukkan ke dalam database syarikat. Keempat, kebergantungjawaban yang perlu dipikul oleh stokis dan ejen sekiranya mereka menyalahi terma dan syarat. Mereka boleh dikenakan tindakan tata tertib dan atau tindakan undang-undang. Kelima, pernyataan berhubung aktiviti berbisnes yang perlu stokis dan ejen laksanakan. Keenam, hak untuk syarikat meluputkan atau menyingkirkan keahlian stokis dan ejen tanpa bersebab atau mengemukakan penjelasan. Ketujuh, pemerihalan tentang ciri pengendalian produk yang betul dan syarikat tidak akan bertanggungjawab di atas kerosakan yang dilakukan oleh stokis dan ejen. Kelapan, syarikat tidak memikul sebarang tanggungjawab dalam penggunaan khidmat orang ketiga dalam memberikan servis secara usahasama yang dilakukan oleh stokis dan ejen itu sendiri. Kesembilan, syarikat tidak bertanggungjawab di atas sebarang kerosakan di luar kawalan dan jangkauan syarikat. Kesepuluh, perlu nyatakan kod pengendalian bisnes secara betul dan amanah. Kesebelas, perlu letakkan beberapa definisi dan terminologi yang diamalkan oleh syarikat anda. 12. Perlu nyatakan bahawa stokis dan ejen perlu memberikan gambaran dan maklumat yang benar berhubung produk dan bisnes syarikat anda. 13. Perlu nyatakan kaedah untuk melayani segala rungutan dan aduan. 14. Perlu nyatakan sedikit kaedah betul dalam memperkenalkan ejen baru agar tidak kelihatan seperti skim piramid. 15. Perkara bermoral yang perlu dilaksanakan apabila merekrut ejen baru. 16. Manipulasi sesama stokis dan ejen akan mengakibatkan mereka tersingkir dari syarikat. 17. Nyatakan secara tegas berhubung pencegahan masalah gangguan seksual sesama stokis dan ejen. 18. Nyatakan secara umum bentuk komisen yang ditawarkan dan cara stokis dan ejen dibayar. 19. Beberapa tambahan dan saranan yang boleh diletakkan pada terma dan syarat seiring dengan konsultasi peguam syarikat anda. Kita akan sambung latihan kita di sesi video seterusnya. Satu rumah satu usahawan, #sama-sama naik,
Jumpa anda di Angkasa Kejayaan. Terima kasih.